أستغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي اليه <applause> <applause> الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم من شؤون الله لهم الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Asabul Fadilah Pimpinan Surah Al-Hidayah Muslimin dan Muslimat Mati Allah sekalian Alhamdulillah pada malam ini al musalla Sina Muhammad bersama sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala al musalla Sina Muhammad Yang telah mengizinkan kita Untuk bertemu pada malam ini Dan pada malam ini saya mengajak tuan-tuan dan kita bersama insya-Allah untuk kita menungi sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim radhiyallahu taala anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam sebuah hadisnya Musa bin Muhammad Al ibadatu fil harji ka hijratin ilayya. Hadis itu pendek saja. Hadis yang saya baca ini adalah hadis yang berkenaan dengan Peristiwa-peristiwa di akhir zaman Bila sebut peristiwa di akhir zaman Maka kita faham peristiwa itu akan berlaku Di zaman kita Saya teringat suatu mana saya ketika itu Baru berumur 16 tahun Ketika itu Musa Allah Muhammad guru kami membaca berkenaan dengan satu peristiwa di akhir zaman iaitu peristiwa berkenaan dengan khurujud dajjal keluarnya dajjal di sana ada tiga istilah tiga perkara yang berlaku yang bakal berlaku di akhir zaman sallallahu alaihi wasallam yang pertama disebut dengan Zuhurul Mahdi Zahir Imam Mahdi Yang kedua disebut dengan Muhammad Nuzulu Isa Turun Nabi Allah Isa alaihi salam Dan ketiga disebut dengan Khurujud Dajjal Keluarnya Dajjal Dan tengok tiga bahasa Yang pertama disebut dengan Zuhurul Mahdi Zahir Mahdi yang ketiga disebut dengan Nuzul Isa Turun Nabi Allah Isa Yang ketiga disebut dengan Khurujud Dajjal Keluarnya Dajjal Imam Mahdi ini sebut dengan Zuhur Dia bukan turun Dia bukan keluar Dia bukan turun Dia Zuhur Zuhur ni timbul Contoh nah? Contoh Salah Muhammad Macam mana boleh kita faham Zuhur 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 ni macam ni. Masalah sinar Muhammad. Allah masalah sinar Muhammad. Tuan-tuan jemput satu orang penceramah. ke masjid tuan-tuan. Penceramah ni tuan-tuan tak kenai. Tuan-tuan pun lepas mayam marib tuan-tuan kalih kanan, kalih kiri sampai dia nak ceramah ni. Tuan-tuan tak kenai. Tuan-tuan, masalah -tuan, -tuan Muhammad. Tiba-tiba pengurusi masalah Sena Muhammad dia jemput penceramah. Tengok-tengok penceramah tu duduk tepi tuan-tuan ya. -tuan. oh, dia ni kan nak ceramah. No, tu dia panggil zuhur. Timbui. Kalau kita baca peristiwa di akhir zaman ni, masalah Muhammad tuan-tuan kita disebut dengan Mahdi ni orang yang elok Hidungnya mancung Salah sinar Muhammad dadanya luas Kesimpulannya elok lah. Salah sinar Muhammad Sementara Dajjal pula Kita tu bayang buruk Dengan mata satunya Salah sinar Muhammad Dengan rambut rintinnya Rintin sungguh buruk jadi ya, tuan-tuan Masalah Sena Muhammad Macam mana agak-agak Kalau Masalah Sina Muhammad sebaliknya Contoh kita kata Masalah Sina Muhammad Contoh Bila kata Mahdi ni Masalah Sina Muhammad Mahdi ni Mana orang yang Allah bagi Hidayah untuk Memimpin manusia Sebelum zahir dajjal, dia zahir dajjal dajjal. No. Sebelum sebelum keluar dajjal, dia keluar dajjal dajjal. Begitu juga sebelum zuhur mahdi, dia akan zuhur mahdi mahdi. Sallallahu alaihi wasallam Jangan tuan faham zahir mahdi ni orang tu mengaku, sayalah mahdi, sayalah mahdi. Bukan macam tu. Kata ulama, sallallahu so alaihi wasallam Muhammad Sana Umar Amal Aziz radhiyallahu ta'ala pun Mahdi tapi Mahdi di zaman dia. Dia lah Mahdi zaman dia. Nabi iaitu Khalifah Umar Amal Aziz radhiyallahu ta'ala Begitu juga Masalah Sayyidina Muhammad Sultan Muhammad Al-Fatih Bila Nabi kata dalam sebuah hadis Latuf tahanna al-Qastantiniyah Ni'mal amir Zalikal amir wa ni'mal jaish zalikal jaish Nabi kata akan dibuka kota Constantinople di Turki itu Nabi bercakap di zamannya Turki pada ketika itu di bawah pemerintahan Rom Rom Timur ada Rom belah barat ada Rom belah timur maknanya kerajaan Rom ni luas sallallahu alaihi Muhammad Nabi kata akan dibuka kota Kristen Tinopel. Ia akan membuka kota tersebut ialah pemimpin yang paling baik. Dan tenteranya tentera yang paling baik. Jadi subhanallah Rasulullah Sina Muhammad Singalah berlaku tuan-tuan Setiap daripada kerajaan kerajaan Islam lepas itu semua bercita, pemimpinnya bercita untuk menjadi seperti yang Nabi kita sebut. Bermula zaman Bani Abbasiyah, Musa'ala Muhammad, pemimpin-pemimpinnya dah menghantar tentera untuk membuka kota Kristantinopel. Tapi tak pernah berjaya. Khalifah-khalifah yang hantar tentera tak pernah berjaya. Hebat. Pasal apa? Sebab dia punya kudukan kota tu hebat. Dia macam teluk. Ini ada bukit yang tinggi di kota ni di sini. Kota di sini. Orang nak masuk belah sini tak boleh sebab ada gunung. Nak masuk terus tak boleh sebab dia dia buat Masalah Sina Muhammad sebab dia buat Masalah Muhammad di bawah sana diletakkan dengan rantai-rantai kapal kalau masuk lekat tak boleh pergi itu dah dia panggil security kota Constantinople jadi subhanallah banyak zaman Bani Abbasiyah pun mengusahakan untuk menawan kota Constantinople tetap tak berjaya bila zaman main zaman pemerintahan Turki Osmaniyah di Turki Tentuan Masalah Sayyidina Muhammad Rupa-rupanya. Rupa-rupanya. Al-Mustallah Sina Muhammad. Yang dijanjikan oleh Nabi SAW ialah Sultan Muhammad Al-Fatih. Waktu dia buka atau pemberjaya menawan Konstantinopel itu ialah pada tiga umurnya 22 tahun. 22 tahun. al sinar Muhammad. Dan tuan-tuan, nak jadi baik ini, dia mesti ada sebab. Si ada sebab Salah Sina Muhammad Sebabnya macam mana Perantaraan guru yang mendidik dia Iaitu as-Syekh Syamsuddin An-Nakshabandi Itulah guru yang mendidik Sultan Muhammad Al-Fatih Dan tuan-tuan Subhanallah Masalah Sina Muhammad Islam ni Dia nak menang Dia bukan Menggunakan hanya Kekuatan Zahiriah Dia mesti ada Bantuan langit dengan bantuan tentera gaib tentera malaikat kita nak dapat bantuan malaikat ni dia kena cukup syarat maknanya musalla sayyidina Muhammad kita hendaklah menjadi insan yang sempurna insan kamil pemimpinnya tenteranya Kekamilan seorang insan ialah bila mana hatinya itu dekat dengan Tuhan. Bila hati dengar dengan Allah Maka akan tertariklah rahmat Dari langit sehingga Datanglah tentera-tentera Allah Segi zahir tuan-tuan Mustahil berlaku Masalah Muhammad Jadi dalam sejarah Masalah Muhammad Kapal-kapal perang ni tuan-tuan kape kapal perang ni Dia buat naik ke atas bukit Dia buat turun pula Barulah Jumpa laut Agak-agak kalau kita fikir secara segi, segi logik Tuan-tuan Bolehkah kapal itu Di warna atas bukit Dia waktu turun pula masuk ke laut Tenaga manusia boleh buat ke Sehingga zahirnya Masalah Sina Muhammad dalam sejarah sebut Dia letak kayu-kayu bulat Lepas tu di tak di atas kayu-kayu bulat tu dengan lemak-lemak binatang maka kapal dia tolak Sehingga kapai itu boleh naik dan turun. 60 biji buah kapai. Salah Rasulullah Muhammad. Dan kapai itu pun dinaikkan atas bukit. Bukan dari. Waktu ma'rib. Pertengahan malam. Boleh buat. Psikologi tak boleh. Tapi apa yang membolehkan itu? Tentera Allah daripada langit. Tuan-tuan. Maka itulah. Islam menang sepanjang zaman. adalah dengan bantuan hubungan di antara bumi dan langit. Jadi tuan-tuan, surah Al-Fatih itu dia mahdi zaman dia. Masalah. Sebelum zahir mahdi yang dijanjikan oleh Nabi dalam hadisnya sallallahu alaihi Muhammad. Jadi zuhur ni maknanya sallallahu alaihi Muhammad timbul. Di tengah masyarakat dalam kehidupan kita sallallahu alaihi Muhammad tiba-tiba Timbul orang ni, oh dia ni ke? Itu zuhur. Kalau Nabi Allah Isa dia panggil nuzul, turun Nabi Allah Isa. Pasal daripada langit. Nabi Allah Isa AS jika Nabi naik dalam persiwa Isra' wal Mi'raj, Nabi Allah Isa, Nabi jumpa di langit. Nabi Allah Isa tak mati lagi dan dia akan turun ke dunia menjadi persiwa menjadi alamat kiamat besar sallallahu alaihi Muhammad dan dia akan melanjutkan syariat nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu Muhammad dan akhirnya dia akan diwafatkan dan dimakamkan dimakam di makam nabi sallallahu alaihi wasallam di Al-Madinah Al-Munawarah sallallahu Muhammad nuzul Al Isa di mana di sebuah masjid di Syria salah Sena Muhammad iaitu Masjid Umawi pada hari ini iaitu di menara sebelah timur menara putih sebelah timur dan tuan-tuan subhanallah mustaala Muhammad Syria akan jadi tempat konflik di akhir zaman sebab tentera ni tuan-tuan Muhammad tentera Allah ini tentera mahdi ni musalla sayyidina Muhammad akan berkubu di satu kubu yang paling baik dalam persiwa di akhir zaman sebuah tempat namanya rutah di Syria alhamdulillah dengan izin Allah saya pun sampai di tempat tu dah tapi waktu sampai saya tak tahu lagi kata tempat tu akan jadi kubunya bila balik-balik mai ke Malaysia mengaji hadis mengaji hadis baru jumpa oh tempat ni aku sampai dah alhamdulillah Sallallahu Alaihi Kemudian disebut dengan Dajjal. Dajjal disebut dengan Khuruj. Keluar. Pas siapa keluar? Keluar daripada bumi. Dajjal akan keluar daripada bumi. Jadi subhanallah Rasulullah SAW Muhammad sekarang Allah taruh, Allah simpan. Dia belenggu dia. Dan akan dikeluarkan untuk menjadi fitnah di akhir zaman ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan subhanallah musa ala sayyidina Muhammad. Maka yang lebih cakap maudhu' ni. Waktu saya mengaji dulu ketika umur 16 tahun kata guru kami, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. 16 tahun dalam 46, 20 tahun dulu noh, 26, 36, 30 tahun dulu. Jadi kata guru saya musa ala Muhammad, kamu mungkin sempat dengan zaman dajjal. Mungkin tidak sempat dengan zaman Dajjal Maknanya saya faham Siapa yang umur dia panjang Akan sempat dengan zaman Dajjal Sebab, sebab itu tuan-tuan Sekarang ni kita kena dah mula baca Ayat yang Nabi kita ajak Siapa-siapa nak selamat zaman Dajjal Hafal 10 ayat yang pertama Daripada Suratul Kahfi Ataupun 10 ayat yang terakhir Daripada Suratul Kahfi Kena mula hafal dah Tuan-tuan sebab tidak ada orang yang akan selamat zaman dajjal melainkan yang dipilih oleh Allah dengan sebab-sebab yang Tuhan kendaki. Sallallahu alaihi wasallam Seminggu sekali dalam keluarga kena ada orang baca satu kafir lengkap. Seminggu sekali. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau ayah tak baca, ayah suruh mak. Mak tak baca, ayah baca. Ayah tak baca, mak tak baca, anak baca. Seorang mesti kena baca. Seminggu sekali. Kalau tidak jadi apa tuan-tuan? Keluarga kita tidak akan selamat. Keluarga tak selamat. Zaman Dajjal ni tuan-tuan, tidak ada orang selamat. Fitnah sungguh. Salah Muhammad. Tidak akan tidak akan tidak akan tidak, tidak, tidak ada orang yang akan terlepas daripada fitnah Dajjal. Nak lari tak boleh, kena juga macam macam GST. Nak lari macam mana? Miskin pun kena, kaya pun kena, budak pun kena, pelajar pun kena, tua pun kena. Semua kena belakang. Tak dapat lari. Kena juga. Masalah Sina Muhammad. Jadi masalah Sina Muhammad. Melainkan siapa yang menghafal 10 ayat yang pertama daripada suratul kahfi. Kalau tak mahu hafal 10 yang pertama, hafal 10 yang belakang. Masalah Sina Muhammad. Pelik suratul kahfi ni tuan-tuan. Suratul kahfi ni ada 110 ayat. Surah Kafirah 110 ayat 110 Sebelum suratul kafir, Surah Al-Kahfi Surah Surah Al-Isra Atau Isra, isra 111 ayat 111 Surah Al-Kahfi kosong. Ni apa tuan-tuan ni -tuan Ini ialah angka di zaman sekarang Kalau orang mengaji kita, kita akan jumpa satu Ilmu dia panggil ilmu sistem binary, binary system. No, binary system. Binary system ni kalau kita pi ke la ni semua pakai sistem tu, komputer. Komputer sebenarnya dia tak boleh dia tak buat, dia tak dia tak boleh nak buat keluar perkataan-perkataan. Masalah -perkataan. Saidina Muhammad. Melainkan dengan perantaraan angka 0110. No? Kalau kita pi di bank kan, kita nak cucuk duit tu, kita akan tengok angka-angka tu 0101. Adik angka 1 dan 0. Maknanya ada makna yang Allah nak daripada pasal satu kafir 110 satu ayat, pasal pak Isra hati sebelah ayat. Ini semua surah-surah yang akan berlaku, yang akan mencatatkan, yang menceritakan peristiwa di akhir zaman. Sallallahu alaihi Jadi tuan-tuan subhanallah masallallahu alaihi wasallam Muhammad kena payah. Tuan-tuan alaihi -tuan, Muhammad. Kata para ulama. Kalau nak selamat zaman dajjal ni Muhammad kena ikat anak bini di tiang rumah. Tu dia sebab tu. Kalau tak ikat dia pi kat dah jauh. Assalamualaikum. Tuan-tuan, dia bukan bagi BMW baru, dia baru dia baru bagi Brim ya. Tuan-tuan. Sebab dunia ni tuan-tuan, mana orang tak ambil? No? Kalau dia bagi, dia nak bagi dia bagi handphone ni. Dia bagi dia bagi iPad sudah ha? seorang satu. Kan? Hmm. Orang tu dia bertimpa dah, beratok. Nak dapat ke satu iPad. Salah senama Muhammad. iPhone 4, iPhone 5, iPhone 6. 2000 lebih. Nou Dajjal duk bagi-bagi. Sini tempat berhimpun orang di mana? Di mall mana? Johor Bahru Mall. Dajjal benda sebut Dajjal, Dajjal, dajjal ni makna apa? Banyak berjalan. Satu menampak ulama. Maksudnya tak ada tempat yang dia tak pergi. Semua dah sampai. Berarti mana tuan? Tani pun sampai ke awak sekali. Tuan, tuan pesan anak-anak kalau umur sampai zaman Dajjal jangan pi ambil. Kalaipun malam ni apa? Anak-anak haduk di you kalau zaman darjah dekat ni, sampai hampa jangan pi ambil tau. Assalamualaikum warahmatullahi apa tak boleh ambil? Kalau pi ambil kufur. Kita kata tak apa ambil, kita bukan ikut dia. Pi ambil tu jadi kafir serta mata. Tu bahaya dia. Jadi macam mana satu orang ayah Rasulullah Muhammad tak mau bagi isteri dia pergi. Bini, abang nak pergi juga. Rugi lah abang kalau tak ambil. Laki kena ikat bini di tiang. Kalau tidak dia pergi juga. Allah Muhammad. Ya tuan-tuan, tu fitnah besar. Zaman Dajjah ni kemarau tujuh tahun. Tadi saya dengar antara belah mana, kota tinggi, 3 hari-4 hari, tak ada ayak lagi. Tak masakan tu perang zaman dia. Di Melaka hari ni panas kering. Dan kami di Kedah tuan-tuan muslimin, tak pernah panas macam tu apa 38 darjah Celsius, tinggi. Sampai ramai orang tak sihat sakit kepala lah, macam-macam. Tuan-tuan, ni baru kemarau tapi campur dengan hujan. Ni kemarau tujuh tahun. Tuan-tuan, dalam hidup kita ni tak ada yang tak ada masalah kalau tidak ada apa, tak ada yang tak ada ayam. memang bukan masalah. Contoh saya kata Musa persoalan Sayyidina Muhammad, contoh faham ikut ayat tu. Orang Johor kata apa? Ai, ha, sama lah tu. Tuan Tuhan. Jadi persoalan Sayyidina Muhammad, contoh bayanglah. Kita duduk rumah flat, tak ada air. Susah tak? Susah. Duduk rumah taman tak ada air. Susah. Duduk di pejabat tak ada ayam Susah Duduk di sekolah tak ada ayam Susah, susah sungguh Susah tak mana nak berak kencing No Jenuh berak tak ada ayam Tak apa lagi kita kata Minta maaf no? kita kata tak apa Ustaz. ada tisu. Tak apalah tisu, tapi piti tu. Tujuh tahun. Tuan-tuan. Kalau rumah taman pun susah nak berak tamanlah. Dalam rumah Mengaum. mentik Nak berak depan rumah Junuh berak Kita bayangkan Macam mana zaman tu Kita bila tidak lampu Okey lagi Tak ada ayat memang susah Tak boleh bayang zaman tu macam mana Tapi tuan-tuan Saya nak bagi tu amalan kat tuan-tuan Kalau nak amai-amai Tak mau tak payahlah Bukan wajib pun amalkan sebelah mayat sebelah mayang subuh sebelas kali Qul Dan kalau Allah Ahad. kalau tuan-tuan tak dapat apa-apa nabi -apa, itu ya, sudah lah saya baca malam ini. Lepas subuh jangan tinggal ke membaca sepuluh kali kul wallahu ahad apa kelebihannya kelebihannya kalau ibaratnya macam hari itu berlaku banjir besar di mana di kelantan Orang Kelantan ni pada tahun Nabi Ramai bulan 12 Mereka akan siap persiapan Mereka akan beli berai Sekian-sekian kampit Gula, tepung dan sebagainya Persiapan masa banjir Tapi hak berlaku baru ni, hak berlaku baru ni Luar biasa Orang yang tak bersedia Taib Masalah Sina Muhammad Tak terduga Mereka dilanda banjir yang luar biasa Banjir tu hebat dah macam tsunami lah Dulu bila lepas banjir balik-balik rumah ada. Hari ni lepas, lepas banjir balik-balik tak ada rumah lah. Yang tinggal tangga ya, eh, di rumah. Saudara Sina Muhammad. Sedih sungguh. Tuan-tuan, Saudara Muhammad. Apa kelebihan membaca surah Satu-satu ikhlas Lepas subuh sebelah kali Dia persiapan waktu susah esok InsyaAllah Persiapan waktu susah nanti Bila susah Wallahu subhanahu wa ta'ala alam tak tahu ha? Jadi semua amalkan Untuk siapa-siapa yang nak amai Tuhan cover, bantuan tu ada Bahkan tuan-tuan Masalah -tuan, -tuan Sayyidina Muhammad Ini pesan guru saya Zaman Dajjal makanan tak ada tuan, -tuan. Pasal apa tak ada Zaman tu huru hara Tengok di Syria sudah Tengok di Yaman sudah bila huru hara tuan-tuan makanan tak ada. Ngebut makanan. Tengok, tengok banjir hari itu sudah di Kelantan. Bila turun helikopter nak bagi makan orang macam pelarian, nak nak makanan. Seorang hanya dapat tuan-tuan di tempat di tempat letak mangsa banjir ni tiga keping roti saja. Tuan-tuan, masalah senama. Itu bukan zaman dajjal lagi. Zaman dajjal macam mana? Tuan, tuan kata guru saya kalau lapar zaman tu baca surah yasin. Baca surah yasin niat kenyang. Ya Allah bagilah aku kenyang. Pasti apa siapa tuan, tuan Sebab yasin Nabi kita sebut yasin lima kuri aslahu. Yasin ikut apa yang kita niatkan insyaallah jadi subhanallah musalla sayyidina muhammad ni zaman tu tai maksudnya musalla muhammad maka kita kena dah bersedia untuk masuk kepada zaman yang kita semua tak duga tuan-tuan kena buat persediaan saya kena buat persediaan Ilmu zaman tu yang paling penting adalah ilmu tasawuf kena mula mengaji zaman tu IT tak guna komputer tak guna semua tak guna dah yang guna adalah ilmu tasawuf tuan-tuan kena cari tok guru mengajar no kalau di Johor tak ada orang mengajar di Melaka ada orang mengaji tuan-tuan kena pi mengaji di Melaka di Melaka tak ada ada di KL kena pi di KL ilmu ni penting di akhir zaman ilmu ni nak guna pada hari yang mendatang ni sallallahu alaihi Muhammad. Guna macam mana saya tak tahu Tapi memang guna sungguh Ilmu ni akan datang Sebab itu tuan-tuan Musa'ala -tuan, Sayyidina Muhammad Musuh-musuh Islam Hari ini Musa'ala Sayyidina Muhammad Dia buat serangan Kepada orang-orang Tasawuf Sesat bid'ah Sesat bid'ah Pasal apa? Sebab mereka tahu Bahawa orang ni Ilmu jenis ni Kalau orang mengaji Memang dia akan support orang itu pada masa kritikal nanti. Wassalamualaikum warahmatullahi tuan, tuan itulah zaman yang kacang-kacang yang kita tempuh sehari dua ni. Taib, Wassalamualaikum warahmatullahi Untuk tu tuan, tuan hadis yang saya baca ni, Nabi kata, Al-ibaratu fil harji kahijratin ilayya. Beribadah zaman huru-hara nanti ialah pahalanya seperti pahala berhijrah ke kepadaku. Tuan, tuan besar pahalanya Rasulullah Sayyidina Muhammad pahala orang berhijrah daripada Mekah ke Madinah besar sungguh pahalanya. Pasal besar pahalanya sebab pahalanya Rasulullah Sayyidina Muhammad sebab balasannya sebab kesannya ialah tertegaknya agama Allah. Di Mekah tak boleh berdiri agama Allah Sebab dia tidak, dia tidak ada asas Asasnya adalah Madinah Al-Munawarah Maka berdirilah kerajaan Islam yang pertama Zaman Nabi SAW Dilanjutkan oleh Sina Abu Bakar Omar Osman Ali Berpindah daripada asas di ke mana? Ke Dimashq Pada zaman Bani Umayyah Berpindah ke Baghdad Pada zaman Bani Abbasiyah. Pusat-pusat Islam, negara Islam memang ber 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 berpindah daripada sebuah tempat ke sebuah tempat. Sampai terakhir di Turki. Tapi di mana permulaannya? Madinah Al-Munawarah. Kalau Nabi tak berpindah ke Madinah, tuan, -tuan kita tak kerti lagi macam mana Islam merintah. Mayang kita tahu, puasa kita tahu, zakat kita tahu, haji kita tahu, merintah tak tahu. Pasal Nabi tak pernah tunjuk. Bila hijrah ke Madinah, oh macam tu memerintah cara Islam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan, maka kesimpulannya memerintah ialah terakhir ibadahnya. Hari ini tuan-tuan Rasulullah -tuan, Sallallahu Alaihi Wasallam, hak ni satu yang kita masih belum dapat buat. Semayang yang kita boleh buat puasa kita boleh puasa. Zakat kita boleh keluarkan zakat. Haji kita boleh pergi. Ibadah apa pun kita boleh buat. Kawin cara Islam kita boleh buat. No? Menegara cara Islam pun boleh buat walaupun tak boleh buat semua. Tetapi memerintah ialah ibadat yang masih belum dapat kita buat. Cara Islam. Yang do ada cakap orang putih. Tuan-tuan, cara Islam tak ada hari. Tuan-tuan, tapi masa dah hampir. Maka sebab tu tuan-tuan demai bantu Allah. Dulu kita tak reti hukum hudud. No, asing hukum Allah. Tengok-tengok Brunei buat. Tengok-tengok Aceh buat. Kelantan nak buat. Maka mana apa tuan-tuan? Hukum Allah akan menjadi hukum yang akan merintah alam ini insya-Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Macam mana orang Islam tak suka pada hukum Allah? Hang gamo apa? Kalau hawa nafsu tak suka Kau kalau hukum Allah, hukum Tuhan hang, bukan hukum Tuhan, hukum Tuhan hang hak cipta hang. Ya tuan-tuan, masalah Sayyidina Muhammad Taib Zaman ni tuan-tuan, zaman huara Lah ni kita boleh semayang Insya' kita boleh main dengan kuliah Kalau perang macam Syria Ada kuliah lagi agak Kalau perang macam Yaman Tuan-tuan, macam agak-agak? Eh, sehari dua ni boleh pergi Mekah ke tak boleh pergi Mekah? Sebab Saudi dekat dengan Yaman. Kalau puak tu lajak sikit main Saudi perang di Mekah. Nak beli pergi ke agak-agak? Tapi zaman dekat dengan alamat kiamat keluar besar esok akan berlaku persewa haji berdarah. Bila wallah alam tahun ni ke tahun depan ke lagi sekali ke wallahu subhanahu wa ta'ala mengalir darah di Mina di Mina Allah. Jadi macam mana? Wallahu alam. Sebelum jadi kita tak tahu. No? Nabi Habak dalam hadis. Tapi kita tak akan tahu sebelum jadi. Pesiwa yang berlaku di Yaman ni, Nabi dah sebut dalam hadis. Pesiwa yang berlaku di Syria, Nabi dah sebut dalam hadis. Tapi, kita tak tahu. Dia punca dia apa? Oh, puncanya, Masalah Sayyidina Muhammad, di Yaman sebab ada satu kumpulan dia panggil Syiah Hausiyah. Syiah Hausiyah ni dia Syiah yang dia mendapat support daripada Iran. Oh bukan leke-leke tuan-tuan, persenjataan mereka daripada Iran. Mereka ada jet. Tuan-tuan. Tengok-tengok Saudi pilawan pula dengan Syiah Hausiyah. Eh ni keberat. Tuan-tuan. Saudi melibatkan dalam kancah peperangan itu. Sedangkan di sana ada apa? Ada kiblat umat Islam. Mekah dan ada tempat tumpuan umat iaitu Madinah Al-Munawarah. Macam mana tuan-tuan? Nak -tuan? boleh pergi ke Mekah? Wallahu Kalau pergi macam mana? Allahu akbar. Saudara Sina Tuan-tuan, sebenarnya Dajjal dah menunggu pun di sana. Dajjal dah menunggu pun di sana. Salah Sina Muhammad Allahu Akbar Saya tak boleh cerita banyak sebab ada rakaman Rakan ni masalah tuan ni Dia viral Tuan-tuan Jadi tuan-tuan subhanallah masalah Sina Muhammad Ini peristiwa-peristiwa yang berlaku di akhir zaman ni Tuan-tuan Tapi waktu itu beribadah ketika itu pahala besar sekali. Nabi kata, beribadah pada ketika itu Rasulullah SAW seperti kamu berhijrah kepada aku. Berhijrah ke Madinah Al-Munawarah Rasulullah SAW Muhammad. Tuan-tuan, kita duduk di akhir zaman. Kita jadi umat yang belakang. Kita tak seperti di golongan gelongan para sahabat yang pernah melihat wajah Rasulullah yang pernah tengok tingkah laku Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad yang dapat pahala paling besar iaitu pahala berhijrah tapi Tuhan tetap bagi pada kita kalau umur kita sempat tuan-tuan di zaman yang huru-hara ni huru-hara ni bukan kok nu ya tuan-tuan dia sampai kok ni kita kata huru-hara nu belah nu ya kok ni dak kut Tuan-tuan, saya pun takut bila keluar dalam TV IS akan serang Malaysia. Kau mana idea macam tu wak? IS akan serang Malaysia. Apa pula dah ni? Ke mana pula dah ni? Beberapa bulan lepas, Israel mendakwa Hamas di Palestin tu salah Sayyidina Muhammad Taib mendapat latihan di Malaysia. Apa cerita pula dah ni? Nak ke apa dengan kita pula? Tuan-tuan. Jadi subhanallah ni cuba nak timbulkan sesuatu. Tuan-tuan doalah moga-moga Malaysia tak perang. Insya-Allah. Tak kata amin pun. Nak perang ke tuan-tuan? Hey, perang tu. Oh. Tuan-tuan. Hai, hey, tuan-tuan jangan bala jangan minta. Ha? Oh? Wasallallahu alafiyah mintalah Allah bagi keafiatan. No? Harap-harap Allah tak berlaku macam tu di negara kita. Masa, jadi, masalah, masalah Sina Muhammad. Bahasa bimbang. Semua tempat saya bahasa sebut ni. Dalam hadis Nabi kata, Alaikum bil Yaman. Nabi ulang sekali. Di Syam Nabi kata, Alaikum bil Syam. Tiga kali. Jadi kalau kamu nak aman, kamu pergi ke Yaman. Kamu nak aman, kamu pergi ke Syam. Syria. Tuan-tuan, hak Nabi doa pun dah jadi macam tu. Macam mana kita tempat masalah sana yang Nabi tak sebut secara zahir doanya. Alaikum bi Malaysia. No. Alaikum bi Malaysia. Tuan-tuan, tapi ikut insya-Allah ada isyarat-isyarat Nabi SAW alaihi wasallam Muhammad yang kita tak tahu. Sekalipun Nabi tak sebut dalam hadisnya Tapi kita harap ada isyarat-isyarat yang Nabi tunjuk Bahawasanya Masalah Sina Muhammad Tanah ini Ialah tanah yang selamat Untuk kebangkitan Islam Di akhir zaman InsyaAllah mudah-mudahan Tuan-tuan sebab itu Orang Malaysia ni Nampak lain Wallahualam saya berjalan Tuan-tuan Masalah Sina Muhammad Kalau kita pergi ke Indonesia Tuan-tuan, orang Indo tu sendiri dia kata, daripada Malaysia ya Pak? Dia ada penampilan ciri-ciri dia. Salah Sina Muhammad. Jadi, ciri-ciri orang kita ni, dia ada ciri-ciri dia. Tak kira lah Hang Kedah ke, Johor ke, Selangor ke, Malaysia lah. Salah Sina Muhammad. Kalau kita orang Malaysia ni, Salah Sina Muhammad, kalau kita mengaji, kita berkembang dengan ilmu no? Di Malaysia ni dia seimbang Kalau mengaji Dia akan praktikal hariannya Seimbang dengan ilmu dia Tapi kalau di sana Masalah Sayyidina Muhammad Alam, Minta maaf kalau tak betul Yang saya tengok Orang Indonesia ni Orang banyak ilmu Buku-buku keluaran di Indonesia ni Ya Allah banyak Masalah Muhammad ulama hebat-hebat tapi tuan-tuan, Rasulullah -tuan, Muhammad, masyarakatnya dengan ilmu jauh tertinggal di belakang. Mereka tak sempat nak kejar ilmu. Nak mempraktikkan ilmu dalam kehidupan. Rasulullah SAW Muhammad. Tuan-tuan, Alhamdulillah, moga-moga masyarakat di Islam di Malaysia ni jadi satu asas kepada kembangkitan Islam di seluruh alam ni insyaAllah Dengan rahmat Allah Saya ingat Tuan-tuan Cakap Itu saja dapat saya sampaikan Sina Muhammad, Tuan-tuan mungkin lapak dah kot Nampak nasi dah kot Tadi saya rasa tengok Orang tu orang ni Saya rasa kesian Saya cakap tu lah Tuan-tuan Saya berhenti cakap ni Kalau umur kita panjang Kita jumpa lagi insyaAllah Ni kali ketiga saya main Johor Moga-moga ni kali tak bukan kala tak akhir lah insyaallah saya mai moga-moga ada habuan lagi bila jumpa lagi insyaallah wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh al fatihah a'udzu <Sessiz> billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka <sessizanga> na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin اللهم نور قلوبنا بهداتك اللهم نور قلوبنا بهداتك اللهم نور قلوبنا كما وت الارض بنور شمسك ابدا ابدا برحمتك ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين